Subscribe lah, geng. Subscribe lah. Oh, dia ada satu orang baru naik dari rumah. Berapa sebelah kanan dia baru naik. Dia sembunyikan rumput tadi. Dia pulang gitu kan, dia di kawah. He went downhill kah? Yeah, they went downhill. What? No, player. Shit, didn't see him. Yang pakai baju ke yang bunuh tadi? Tak pakai baju. Pak, macam instan bro. Ada seorang ya, seorang pakai baju tadi. Downhill, houses. Oh, I believe I can fly. I believe no. I can. Another one. Downhill with me. Okay. I killed that guy today. I jumping, man. Kill him. Kill still knock ah. They see me rolling. Yeah. Patrolling and trying to catch me riding dirty. Lihat sini lo. Ada satu flank dari kanan. Dari kita gerak. Hey Google. Hey Google. Turn on everything. On the road, I'm of the road, rock. Can see them again, 255. Near the rock, dead. Yeah. Woohoo! Baju baru! Yang ke tepi sungai. Ya dah, tidak. Lekah pendukul tu mana? Kau bel. Sambil lah. Kau bel malam ni. They're up here, 250 behind the rock. He's there, he's on top of that hill there. Behind 35, around 35. Down the hill. I don't see them. I don't have smoke. Behind the rock, one down. Oh, hit him twice. Down. Another one down. In the field, in front of me. Yeah, I saw him. Behind the rock. Seven kills. Nice job.
Jalan mana? Oh, kami semua sebelah sini, bro. Apa? Aku kan, bro. Hei, pelak. Gula, bro. Jauh, jangan tuh. Rumah. Ya. Ya, aku dengar footstep. Di atas kontainer. Bevan, I think you can see him. He's on southwest. His friend is coming. His friend coming from the houses. From the houses. One more in the container area already. One more container. In front of me. I don't see him yet. Near me. He's knocked. Yeah, he's back here. Hey. Kenapa? Belum mati lagi. Still knocked. Tak maksudku mana seorang ni? Eh, Matt Clown. Why your skin on your belly so low, ya? Just your skin, bro. Why so low, ya? Look my skin, look my belly. Yours nothing compared to it. Kecil lah, yang belly nanti berapa kill. Tak dengar, kawan cakap aku. Dengar ha-ha-ha-ha je. You don't look down on me, ya? I pro. Oh, dia tak relax, bai. Aduh, berapa? Enemy. Oh. Apa lagi? Langgar lah. Ya, seorang je, Bill. Dia seorang je. Kata, ada yang naik motor kereta tu, nampak? Ya, naik kereta tu seorang je. Hai, Bill. Mati kau, kena pijak. Tapi tak logik tu, kau tengok tak masuk kat aku. Dia masuk dekat, tak tahu, masuk kat sendiri. Orang je. The hyenas all fighting for the meat on one prey. Aku sepatutnya bagi kat aku kan killnya kan. Sebab aku langgar kereta. Lepas tu baru dia kena kereta tu kan. Tak, dia kira bunuh diri. Tongong ni Pubg Lite. Dah lah, lama je kan. Lama je. Sekejap. Oh, tu kurang. Ah, my car tidak jump. Oh, my car stuck. Fuck. Camping. Ke arah ke dokter 2 pergi crate. Dia punya gang coming on the way. Dia punya gang 510 at the hill. Yeah. Ambil barang. Guy die. 1-0 die. Done. Die. Hey, aku tak ada kill. Woi, panas pula aku, woi. Kena baik. Oh, tu dekat tu. Dekat. Ha.
Dua orang eh? Kembali asap ni kan? Wah. Kelian. Okay. I got asap kah? I got no asap. Mana you? Tak ada asap. Okay, somebody coming. 115. Okay dia. Kita lagi satu datang. Dia kena. Nah, I got smoke. Pantat lah diorang, diorang ni. One to five. One to five. Dia pelan dia. Oh, I miss! What the fuck? There, eh? There, in the middle of the house. Hey, ada smoke atas eh. Which area? I cannot see. Above, yeah, you. Yeah. Above you. Above you, above you. The hill above you. Depan aku ada orang lari satu squad. Tak dalam ni. Dota open field. Knock. Guy here knock so. Kill. Allah. Jauh. Damn. Alamak. Kau knock ke? Ah, boleh cepat. 25 saat. Dia dah tak nampak aku dah. Tapi asap beri. Dia knock dekat mana Bill? Dia yang kena. Ni, kau tangkap. Gila bukan aku tangkap kau. 5 saat. Aku dah dah ni. Yang pula aku pakai ya, kereta sampai ke dok. Ah Raven. Ah tu mampus eh. Tak, itu dekat kereta aku nak dekat kereta. Dekat kereta mati dah. Ah dekat kereta mati. Baru mati. Got guy, got people at this house. Dia yang tembak kau tengah M aku. Dekat mana cuba kau mak lu? Dia dekat open bawah ni. Jangan kau langgar jap. Panas hati kau kan dia? Gila rupan. Pecah mana dia? Pecah mana dia geng? Atas kopil, atas kopil. Wish, wish atas. Dekat ni, aku dah mak. Eh, aku tak nak mak kan? Haa tu. Anjir. Gila pula. Dia shoot dia, Bill. Kenapa. Dia tak tahu aku. Hit. Apa? Dia dah lari ke bawah dah? Yeah. He's still there. They're just at lower reach. Here, got people at the house here. Dia pakai kereta, dia pakai kereta. Mati, Bill.
Oh, dia proning babi dia. Dia proning betul-betul pelaku, dia masih proning. Tak nampak dia. Tu tu. Dia masih proning, dia masih proning. Tak apa, tak apa, tak apa. Tak ada telur apa dia? Kau, oh kau mati terus. Dia paling pun kalau tak. Dalam zone kan? Ah, dalam. Apa? Babi dia proning tu. Cilaka dia. Aku cari mana lah. Aku akan ni bel. Revenge ni weh. Come on lah. One more guy here. Aku dah hit dia berapa kali tadi? Dua kali. Instead. So, one more bullet left. No. Itu kan yang bunuh aku eh? Yang instant tu? Tak. Kan? Go group lain. Tak, ni lain kan? Ha. Ya, itu dia. Ah, you motherfucker. Saya punya bomb tu. They're trying to kill me, bro. Okay. Ah, Raven tu kanan. Tentang pokok kanan. Ah, undrop tu kanan sikit. Ah, tu kiri sikit. Dah tu. Ah, pokok tu. Yeah. Ah, knock. Oh, dekat Asia. Dekat Asia. Ya. Eh, tutup lah. Tak sejuk lah nanti. Yes. And time. Ya, geng. 2 minit. Apa? Subscribe lah, geng. Subscribe lah.